Okay guys, jumpa lagi. Jadi aktiviti hari ni cari buah kelapa sawit. Cari buah kelapa sawit yang tu. Ha, buah kelapa sawit dengan yang jatuh-jatuh ni. Ya. Ha. Jadi kita ambil buah kelapa sawit ni untuk mancing kalui. Tapi buah ni kita basuh dulu, kemudian kita peram dia. Kita peram dalam tempoh seminggu. Lepas tu baru kita bawa pergi mancing kalui lah. Jadi tengoklah teknik-teknik untuk peram, cara-cara untuk peram buah sawit. Saya dalam pocong tangan saya comel. Macam ni. Okay guys, itu cari buah sawit. Jadi kita basuh dia, kemudian kita peram. Ini buah sawit untuk mancing ikan kalui lah. Kita basuh dulu. Jadi nanti jadi mau keluar kan ni. Kan ada saya. Jadi ni gula-gula lah. Cuba tangan ni comel. Tangan ni campur comel. Sekarang. Campur comel? Ya, saya tak boleh. Apa dah? Tangan ni campur comel sebab saya anap. Tunggu guys. Buah dia, buah sawit besar-besar tu. Nah. Kita jadi kamu. Iya. Iya. Jadi saya kasih letakkan tangan saya sini. Sebab saya makin dia tahu apa yang saya buat. Okay guys, jadi sawit ini sudah bersih kan? Sudah bersih. Banyak tangan tau. Jadi kita toskan dia lah. Maksudnya toskan, keringkan dulu. Kita keringkan pakai ni lubang-lubang ataupun atas kain kering pun boleh. Kemudian baru kita masuk dalam ni guys. Kita masuk dalam ni. Lepas tu kita peram ni. Kita peram dalam seminggu. Seminggu baru kita bawa pergi mancing kalui lah. Okay guys, ni sawit lalu kita basuh kan. Jadi sudah kering, kita masuk dalam bekas ni. Kita masuk dalam bekas. Lepas tu kita peram dalam 5 hari ke 6 hari. Jadi boleh bawa pergi mancing kalui lah. Buah sawit peram ni ada yang mancing kalui, ada yang buat umpan mancing ikan patin. Janji strike. Jadi nanti lepas 5 hari ke 6 hari nanti saya tunjuk dia punya hasil ya. Kemudian lepas tu kalau dah sempat pergi mancing kalui, nanti saya akan tunjuklah. Okay guys, jadi kita tengok ni sawit peram. Sudah 1 minggu, jadi kita tengok dia ada dalam bekas ni. Ini dia punya sawit, dia dah keluar tu putih-putih. Dia punya ulat dah keluar, maksudnya boleh pakai lah, dah masak lah. Macam ni keluar ulat ni. Cara nak pakai, kita picit dia. Kita picit dia, haa tu. Dia dah lembik lah. Kira lembik ni sudah boleh pakai lah. Nampak. Jadi nanti saya bawa ni. Saya bawa umpan ni pergi mancing kalui kalau ada rezeki.